Ah, ini yang semalam kita kena buat. Ah, ni. Ya. Yeah. Apa hal ni? Eh. Lamanya. Wifi tak ada. Aku dah agak dah. Asyik-asyik tak ada. Asyik-asyik tak ada. Aduh, macam mana ni? Tak tahu ni. Tengok tak. Mana dapat lain? Apa hal menari kat situ? Girl, now I'm used to being the girl. You sitting on your feelings and sitting on my throne. I ain't got no time for the troubles in your eyes. This time I'm only looking at me, myself and I. I'm going solo. I'ma do it on my own now. I'm not a Out terus tak tu? Siap. Betul lah. Hai, kenapa? Apa aku hilang? Bukan datang sini. Eh, hilang jugaklah Daus. Alamak, kami pun hilang juga. Kau tahu kan kat sini melimit wifi? Alah, kami nak buat assignment je. Haa. Dan ada banyak lagi kot tempat lain. Kau datang sini juga. Sini je kuat. Tempat lain tak kuat. Lah. Aduh. Yelah, yelah, yelah. Gangster lah Aminah ni. Korang. Weh, korang. Korang nak tahu satu lawak tak? Lawak dia, ikan apa yang paling besar? Okay, tahu tak? Kau tahu tak? Kau tahu? Okay. Jawapan dia, ikan paus goreng celup tepung. Oh, tak lawak eh? Apalah. Apa itu wifi? Wi-Fi merupakan rangkaian kawasan setempat tanpa wayar ataupun dikenali sebagai LAN, iaitu Wireless Local Area Network. Wi-Fi membenarkan alat elektronik untuk bertukar data atau bersambung ke internet dengan menggunakan gelombang radio 2.4 GHz dan 5.0 GHz. Nama Wi-Fi sering dianggap sebagai singkatan Wireless Fidelity, tetapi sebenarnya merupakan tanda dagangan dan digunakan dengan terma audiophile hi-fi. Wi-Fi Alliance mentakrifkan Wi-Fi sebagai mana-mana produk LAN yang berdasarkan piawaian 802.11 Institut Kejuruteraan Elektrik dan Elektronik. Korang, kenapa Wi-Fi ini selalu hilang nanti aku guna? Kan? Tak, dia kena culik. Lawak. Lawak lah tu. Dah lah assignment aku tak hantar lagi. Sama. Baiklah minggu busy nak hantar assignment. Itulah tak nak buat awal-awal. Aku dah siap. Senang weh. Eh, wifi tu apa ya? Apa? Sejenis ku weh. Sini korang rupanya. Hai Jojo. Ni spot untuk aku eh. Hai Jojo. Hai. Korang cakap pasal apa ni? Wifi. Kamu tak nak gelak lah. Awal. Problem sekarang. Diorang gaduh, diorang gaduh. Tak boleh buat assignment. Wi-Fi tak boleh connect. Mazila buat awak tak jadik lagi aduh. Stress lah. Mana ada, tak suka lah. Weh korang, korang tahu tak apa maksud Wi-Fi tu sebenarnya? Tak tahu. Wi-Fi tu kan, ada satu company ni, dia bagi nama Wi-Fi tu. Sebenarnya Wi-Fi dia singkatan je. And nama sebenar dia adalah Wireless Fidelity. Fidelity. Ha, macam tu lah. Kira macam tu lah melalui pembacaan aku. Wireless tu tanpa wayar lah kan? Kan? Ya, memang lah tanpa wire. Dia ni. Lepas tu dia tanya tu. Dia bergerak, dia berfungsi macam menggunakan radio wave transmission, macam menggunakan elektromagnetik. Macam tu lah. Kiranya macam tu. Berapa awak? Wow. Ya. Yeah. Kiranya Wi-Fi ni dia dalam internet juga kan? Dalam golongan internet juga kan? Internet tu nama besar dia. Lepas tu nanti dia akan ada beberapa cawangan. Bukan cawangan, cabang. Cabang yang lain tu. Yang macam WLAN, LAN, apa semua tu.
And macam macam tu lah. Oh, macam tu. Weh, korang. Nak dengar satu cerita tak? Satu teka-teki. Nak dengar lagi tak? Apa dia? Okay. Teka-teki dia, kuali apa yang paling besar? Kuali apa? Kuali masak dodol. Tak tahu kan? Salah. Tak tahu kan? Tak tahu. Tak. Buat lawak tak jadi. Bukan. Tak tahu. Kuali jawapan dia. Kuali yang goreng ikan paus yang tepung tadi. Alah. Aduh, habis macam mana nak buat ni? Wifi tak ada. Assignment macam mana? Tak payah buat lah, senang. Kan? Mana boleh macam tu? Kenapa? Kalau wifi tak ada, at least korang kena cari solution tau. Jalan penyelesaian. Macam mana korang ni nak siapkan assignment. Maksudnya dah, kalau macam Jojo cakap tadi kan, kena pergi cari wifi yang dekat 20 meter. Maksudnya korang kenalah pergi KAIS ke, mana-mana yang dekat dengan wifi. Habis. Tak boleh lah. Kena pergi KAIS lah ni. Yelah, kena rajin lah. Fighting. Macam ni. Cuba korang reboot ataupun troubleshoot korang punya lepi dulu dekat wifi tu. Format tu bukan format. Format tu lain. Troubleshoot. Right click, troubleshoot. Troubleshoot ataupun reboot balik korang punya lepi. Mana tahu dia macam ada masalah sikit. Kan kita dah tahu yang benda ni dia menggunakan elektromagnetik. So dia macam ada ni lah, ada gangguan sikit mungkin lah. Cuba troubleshoot balik korang punya lepi and dia jadi ke tak lepas tu. Kalau tak nak, korang kena pakai data sendiri ataupun kena rajinkan diri pergi wifi. Wifi pula KAIS lah. Apa shoot tadi? Troubleshoot. Korang, apa? Wifi dah ada. Kau buat macam mana? Troubleshoot kan? Troubleshoot lah. Wah, dia suka. Jadi kau tahu kan ajum. Kalau wifi ada, aku buat apa? Habis. Are you ready? Sekejap Ayolah. 전진나만 청순 가련 새침 반짝 이젠 지쳤나 귀찮아 매일 뭐해 어디야 밥은 잘자 baby 자기 여보 보고 싶어 다 부질없어 You got me like 이건 아무 감정 없는 love story 어떤 설렘도 어떤 의미 Sini pada wifi. Dah halang-halang aku buat kat sini je lah.